134 pemerhati pilihan raya daripada 12 organisasi dilantik Suruhanjaya Pilihan Raya SPR bagi pilihan raya kecil Dun Semenyih. Mereka terdiri daripada agensi kerajaan, badan bukan kerajaan NGO, organisasi dan dua individu yang berkelayakan. Pengerusi SPR Azhar Azizan Harun memaklumkan ia bagi memantau proses pilihan raya kecil kali ini. 11 pemerhati dari Jawatan Kuasa Khas Penambahbaikan Sistem dan Undang-Undang Pilihan Raya ERC yang diketuai oleh Tan Sri Abdul Rashid. 14 pemerhati dari Bersih dan Adil Network Senyam Berhad, Bersih 2.0. 11 dari Kelab Pemikir Politik Nasional, KPPN. 11 dari Engage Network. 6 dari Persatuan OKU Central. 10 daripada Institut Darul Ihsan, IDE. 20 daripada Malaysia Corruption Watch, MCW. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas proses penamaan calon. Azhar turut menjelaskan SPR menjangkakan peratusan keluar mengundi sekitar 70%.